Autumn. Autumn, sing gugur di London. Ayo, kata ini playgroundnya teh. Tuh ada sliding, ayunan. Oke. Tuh ayunan. Wah. Wow. Iya, yeah, playground. Ada ayunan. Wah. Wow. Wow. Itu ada ayunan. Tuh lihat. Wah, wow, ayunan. Jangan lari sayang. Tuh ayunan. Wah. Wow. Ya jangan lari, Teh. Jangan lari, sayang. Ya. Tuh. Wah. Jangan lari, Dek. Adek jangan lari. Ininya ke bawah. Down here. Oke. Sliding. Wow. Wow. Come here. Kalian di kok? Kok? Mama, Hadi. Mama, Hadi. Hah, di kok? Ayai. Ada tadi. Nanti ya, sharing. Sharing. Ready, steady, go. Awas. Okay. Mm-hmm.